Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan, kembali lagi bersama MrCocan. Yeah, today. Baik, untuk video kali ini kita akan main Squid Game yang dipersembahkan daripada Daisun Gaming kita. Daisun YouTuber FF Malaysia kita ya. Korang pergi subscribe dia sekarang. Dia adalah antara YouTuber yang tak handsome sebab dia tak ada kakak. Baik, seperti yang korang tengok dekat screen, inilah map yang dia dah buat. Okey, jadi map ni dia ajak kokan buy one. Sebab tadi dia buy one dengan kokan di lobby. Jadi dia tak puas hati, dia buat map dekat Craftland Free Fire Max. Lepas tu dia invite kokan untuk buy one di sini. Dan kita akan tengok macam manakah permainan di map Squid Game ini. Let's go. Sebelum kita nak mulakan gameplay kita macam biasa tuan-tuan dan puan-puan, video ini disponsor oleh Icon Store. Apakah itu Icon Store, Bang Koke? Icon Store adalah tempat untuk korang beli diamond murah-murah eh. Korang boleh beli di dekat Shopee, korang boleh beli dekat Bank In ataupun PM WhatsApp, ataupun korang boleh beli dengan menggunakan payment top up digit. Segala detail ada dekat video description. Silalah tengok tuan-tuan dan puan-puan. Hello mame, what's up mame? Are you sihat? Sihat mame. Okey mame, saya tengok you tak ada puas hati mau ajak saya buy one. You banyak confident eh. You banyak confident mau buy one semua saya eh. You mau lobby eh. Wei, korang yang baru masuk tu jangan menonton je. Kasihlah buyah, buyah lu. Okey geng, inilah map dia. Mari kita tengok tuan-tuan dan puan-puan. Unlimited ammo, ice tak boleh pakai, bomb tak boleh pakai. Kita hanya boleh rendek-rendek saja di sini eh. Baik eh. Objektif untuk dapatkan 7 poin. Mari kita tengok tuan-tuan dan puan-puan. Okey, Squid Game bermula. Okay, dia tak nampak ke kita? PlayStation Gaming. Hei, dia tak nampak, dia tak nampak. Alamak, ini jalan mati bang. Aku tak tahu jalan. Sesat tu. Sesat bang. Aku duk tak nampak lah. Ini cabaran Aduh. Wih, pening bang map ni bang. Jalan ni ke sini. Okay. Oh, dia dah hafal map. Kau memang dah hafal. Tak hafal. Ni buat baru buat pagi tadi. Ah, sebelah bang. Nampak, kita nampak ke? Dapat. Yoi, yoi. Oh, aku lupa dekat map tengah boleh tengok. Ah, dekat map belah atas kanan tu kita boleh tengok jalan ke depan macam mana. Ah, macam tu jalan dia. Oh, sini pun boleh. Sini pun boleh sebenarnya. Ni, masuk sini. Masuk sini. Ah, lemak. Lepas tu masuk sini. Gantoi. Ah, lari tu. Ah, lari. Ah, lari. Ah, sangkut, sangkut. Ah, sangkut. Ayuh, mati kata bang. Aduh, mati. Selamat lagi. Aduh. Selamat, mas. Selamat. Saya dah hafal sikit map ni. Saya cuba hafal sikit lagi. Pusing sini, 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 pusing sini. Aduh. Adakah Dyson mampu membalaskan dendam untuk konten yang lepas dilobikan kokan eh? Baik bang, baik bang.
Okay, let's go, mame. Kita kelihatan MrCocan di bagian depan ni. Oh, kita nak palingan bom ni sebelah kiri. Dekat sebelah kiri. Oh, sorry. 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 Di sini dia, guys. Okay, mame. Lobby, bang. Nak nanti, eh? Alamak. Dia tak lompat pula. Kita pusing. Tembok. Sudah. Dah mati. Aduh. Lompat, sangkut. Sangkut. Pulang. Ayo ni, Katoy! Mana dia, Kau nak tahu sesuatu tak, Leson? Apa? Nak tahu sesuatu tak? Ah, tu. First blood. Okey tak? Aku dah tembak kau 3 bullet dah tu, tak mati-mati. Sniper only, mame. Sniper only, eh. Okey. Menerima tantangannya. Oh, one shot sniper, eh. Hey, sepantas kilat saya punya sniper. Okey tak? Kau pakai handphone kan? Guna handphone. Handphone pun boleh buat. Oh yo, dulu kau weapon apa tu? Insan buat. Oi. Oi, mana tu? Ada, miss. Aduh, miss. Padu, mame. Ipet pening-pening ni. Pergi, guys. Susah. Padu. Kamu situ. Mari bung asam. Oh yeah. Kenapa kau tidak berjaya untuk mengelabui di sini? Kudas, guys. Aduh, dia kat situ rupanya, anjir. Alright, let's go. Okay, kali ni kau kan mengganas, eh. Kau kan mengganas pula. Okay, aku dah nampak dah dia. Alamak. Lari lu. Masih baik dia maju, anjir. Debau bang. Ini lobby ni. Aku nak kalau dapat ni. Lobby kau ni. Aku cari kau. Mana kau? Up. Sakit bang. Jap bang. Bang, gerak dulu bang. Senang sama, kan? Last round. Kalau dia tu, dia senang dapat. kita kena minta, guys. Kita menang. Hello, sakit. Sakit, bang.
Disebabkan Kokan kalah. Maka dengan itu Kokan kena bagi hadiah dekat Desun eh. Desun, nanti bagi alamat. Nanti Kokan akan bagi hadiah kat Desun eh. Bagi alamat rumah eh. Bagi alamat rumah dengan nombor telefon kakak. Boleh eh? Nombor telefon tak ada kakak. Alamak, tak jadi lah macam tu. Alright guys, kita akan hadiahkan Desun nanti kan lah. Tengok apa kita akan bagi kat Desun eh. Setakat tu sajalah video saya untuk hari ni. Bye bye semua.